domestic berkaitan dengan pengurusi PAC, ada yang mengatakan, PM mengatakan perlu dikekalkan dan ada a few daripada PH yang perlu di untuk pembangkang. Saya ingat boleh kita bincang itu semula dan kita rujuk kepada Perdana Menteri kerana yang minta tukar tu kerana manifesto PH itu jelas mengatakan pengurusi PAC harus dari pembangkang. Walaupun terus perkara ini kita luruskan melalui perbincangan dengan Perdana Menteri. Perbincangan minggu ini ke? Saya belum pasti.